Okey teman-teman, di bahagian sini saya telah pun jahit ataupun kita lekatkan bahagian telinga, tangan, hidung, mata. Okey, bahagian sini saya kira ini adalah round yang ke-11. Antara jarak dari sini adalah 6 round. Bahagian tangan, mulut dan bahagian mata. Ini adalah round yang ke-11 untuk kira di sini dan di sini. Okey, ni kita terus cantum untuk bahagian hidung dan kita masukkan fiber di bahagian bawah. Okey, ni kita boleh terus cantum untuk bahagian tangan menggunakan jarum tumpul.